Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kawan-kawan semua, ini solat subuh. Solat subuh jam sekarang 6.30 minit pagi. Baru saja selesai solat subuh di Masjid Tengku Mahkota Tengku Hasan Ibrahim Alamsyah, Taman Tengku Jaya. Share video ni, seluruh Malaysia tengok jemaah solat subuhnya penuh. Seolah-olah anda melihat jemaah sedang menunaikan solat Jumaat. Sahut cabaran ini, share seluruh Malaysia. Sama-sama kita imarahkan masjid, penuhkan masjid, solat berjemaah di masjid. Jom imarah masjid. فرعون